Kamu tinggal Madinah boleh? Tinggal Madinah. Boleh lah. Boleh lah Pak Arab. Mereka cakap Melayu pasti sangat lagi. Saya kalah cakap Melayu mereka tu dengan saya kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Oke guys, kali ini kita akan reaksi sebuah video yang sangat menarik. Gimana nih guys ya, bahasa Melayu sangat populer di Madinah dan juga Mekah. Tapi ini berbeda dengan yang biasanya kita bahas. Ini sangat-sangat membuat kita itu takjub dan juga istilahnya terkejut gitu. Kok bisa sefasih itu? Saya aja kalah sama mereka gitu loh guys ya. Jadi ini sangat menarik. Jom kita simak videonya. Let's go. Pernah tak kita dengar seseorang dari negara jauh tiba-tiba bercakap dalam bahasa Melayu? Bunyi sebutannya mungkin sedikit berbeza. Ada perkataan yang masih pelat, tetapi ada sesuatu dalam cara mereka menyebutnya yang membuat kita terdiam. Kerana mereka tidak hanya bercakap dengan lidah, mereka bercakap dengan hati. Dan pada saat itu kita mula sedar sesuatu yang selama ini kita mungkin terlepas pandang. Bahasa Melayu yang kita gunakan setiap hari sebenarnya menyimpan satu nilai yang sangat istimewa. Ramai orang Arab yang belajar bahasa Melayu berkata satu perkara yang sama. Bahasa ini lembut. Perkataan seperti terima kasih, maaf, tolong dan insya-Allah terasa sangat sopan apabila diucapkan. Bagi mereka, bahasa Melayu tidak kedengaran keras atau terburu-buru. Sebaliknya, ia membawa rasa hormat dan kehangatan. Dan sebab itu, bila mereka cuba bertutur dalam bahasa Melayu, mereka melakukannya dengan penuh perasaan. Kita lihat. Saya belajar bahasa Melayu ni sebab saya tengok ramai budak-budak Melayu belajar ke Al-Azhar. Lagipun saya tengok dia orang susah nak baca kitab bahasa Arab. Lepas tu saya fikir macam mana nak buat sesuatu yang boleh bagi manfaat ke semua pelajar Melayu kat sini. So saya kata kena kaji bahasa Melayu. Alhamdulillah Tuhan bagi kat saya lah boleh belajar bahasa Melayu selama 10 tahun. 10 tahun guys, dan boleh ajar budak-budak. Oke, mantap guys ya. Benar, ketika kita ingin mengajarkan sesuatu ya kita harus mengerti bahasa mereka seperti itu ya guys ya, termasuknya bahasa Melayu ataupun bahasa Indonesia. Kalau kita mau belajar bahasa Turki ya kita belajar bahasa Turki dulu gitu supaya kita paham seperti itu ya guys ya. Menarik ini. Fasih benar bahasanya. Boleh ajar budak-budak yang nak bagi nasihat pada orang Melayu yang nak belajar bahasa Mara. Gini, kalau kita nak dapat berkuasa bahasa ni kita kena kawan dengan ahli dia lah. Ini orang Klaten, logat-logat Klaten. Belajar bahasa Arab, Klaten. baru boleh dapat bahasa. Kalau kita belajar ikut kitab ni memang boleh tapi lambat. Kecek. Kecek Klaten. Kalau kecek ni bahasa standard cakap lah. Jadi macam mana dia punya dialek tu, banyak dialek Kelantan? Macam dialek Kedah pun boleh? Boleh. Sebab saya makan budu, suka makan budu. Kalau cerita. Jadi kalau awak nak pandai cakap Melayu tu makanlah budu. Tapi saya belum pandai guys ya, belum makan budu saya tu. Tapi budu tu macam mana rasa dia? Apa macam terasi tu kan? Saya tak faham juga guys ya. Orang beli tu lah. Biasa tengok sebab nak belajar, nak kuasai bahasa. Saya boleh dengar dia sebut perkataan, kemudian saya tanya. Kalau saya tak faham, saya tanya kawan saya. Apa makna perkataan yang dia sebut tu? dia والله يعني تخيل قرية في الخارج السلمية صغيرة قرية إلى كوالالمبور. تخيل المفارقات اللي حصلت. صحيح. لكني مع ذلك أثبت وجودي طبعا. Sampai dibicarakan di acara-acara TV guys bahasa Melayu ini guys ya, orang-orang Malaysia ini Kuala Lumpur katanya. نعم وحتى اني لدرجه اني مثلا تعلمت اللغه الملاويه. توني بقول لك تعلمتها؟ ايوه طب قل لنا كذا جمله برنامج على الوعد شيء كذا انت قوله من عندك. ساتو دوتي امبت لما يعني معناها ان وعد وعد ممثله ومغنيه ومذيعه جامعه
الكل. سامعين بالماليزي كم قعدت هناك كم سنة؟ قعدت 4 سنوات. طيب علاقة إن شاء الله. آمين. كسوة كعبة دواء. يعني كسوة كعبة دلوار. يعني كسوة كعبة دي دلم. ini apa ini? Jamarat. Ini jamarat. Jamarat ya. zaman dulu. Atas minus sekarang. Ini benan kiswa Ka'bah. Benang. Ini kunci makam Ibrahim. Ini kunci Ka'bah. Ini replika asli kunci sama family Bani Shaybah wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bani Shaybah dari dulu. Ini tutup Hajar Aswad. Kafar Hajar Aswad. Cover. Oke, silakan sini foto sama Hajar Aswad di 3D. Silakan sini foto. Oh, ini guys, kalau mau posting-posting pakai 3D kayak gitu ya. Saya sudah mencium Hajar Aswad. Karena kalau di Hajar Aswad beneran tuh nggak bisa foto-foto. Udah, cium udah selesai, back, ya kan? Langsung keluar. Kalau tak, sesak napas kita sama orang-orang yang besar, ya kan? Aduh. Ibu, ini harga Ustaz. Satu yang ini 50. Beli yang dua 100. Satu ini bersama. Masya Allah. Wah. Masya Allah. Lagi ini Tabarakallah. madu sidir. Madu sidir untuk batu. Sidir, madu sidir. Untuk sihat, untuk badan. Masya Allah. Masya Allah. Semua testir free. Halal. Tester free. Halalan tayyiban. Halal semua. Tak makruh. Bismillah. Jika anda kali pertama menjejakkan kaki di Madinah atau Mekah, jangan terkejut, sebaik tiba di lapangan terbang akan ada orang Arab yang menyapa anda dengan bahasa Melayu. Penggunaan bahasa Melayu lebih kerap didengar di lorong-lorong kedai atau kompleks menjual barangan. Ada saja peniaga Arab yang berbahasa Melayu apabila mengetahui rakyat Malaysia. Sememangnya bahasa Melayu di Arab Saudi, terutamanya di Mekah dan Madinah, sudah lama berakar umbi. Iya. Udah lama banget guys. Saya awal mula ke Arab itu ya kalau di Jeddah itu memang nggak terlalu, tapi ketika kita ke Mekah ataupun Madinah udah guys, orang Arab tuh banyak yang pandai cakap Melayu seperti itu, bahasa Indonesia ataupun bahasa Malaysia seperti itu. Murah. Jadi bahasa Melayu bagi mereka tuh ya sama lah dengan bahasa Indonesia kayak gitu. Mereka belajarnya kayak gitu. Cuman logatnya aja yang berbeda. Kefasihan berbahasa Melayu dengan logat Pantai Timur. Pantai Timur. Comedoh. Comedoh. Oh, itu guys, sudah guys. Comedoh. Saya dulu pernah bawa jemaah Malaysia itu dan belanja gitu loh guys ya. Mereka pakai bahasa Indonesia gitu loh guys. Ya begitulah guys ya, karena memang apa ya, di sana itu sudah bahasa Indonesia, bahasa Malaysia itu mereka udah satu kesamaan gitu, dimana orang Malaysia ya paham dengan bahasa Indonesia, orang Indonesia paham dengan bahasa Melayu, seperti itu. Comedoh. Petah berbahasa Melayu menjadi kelebihan menarik pelanggan rakyat Malaysia datang membeli di kedainya. Iya. Mak Kilau juga kerap tular di aplikasi TikTok. Minyak wangi, jubah, telekung, kopiah dan barangan kebiasaan yang dijual oleh peniaga Arab. Tapi rakyat Malaysia tetap memilih Mat Kilau kerana kepitahannya berbahasa Melayu. Tidaklah diketahui siapakah yang memberikan nama julukan Mat Kilau. Apabila berbual dengan pelanggan, dia juga selalu bertanya perkembangan artis dan politik. Nama seperti Mahathir, Najib, Anwar dan Fatah Amin akan selalu ditanya kepada pelanggan dari Malaysia. Mungkin berminat atau strategi menarik pelanggan. Betul. Tapi apa yang mesti, ramai yang teruja apabila semua nama itu disebut. Inilah Mat Kilau versi Arab. Murah, dibeli, harga kasih murah. Murah doa, comedoh, kira mana kedai Mumtaz Mat Kilau Madinah. Jangan lupa, Dinda baru kedai sini. Murah. Bagi orang Arab yang tinggal atau belajar di Malaysia, bahasa Melayu menjadi jambatan. Melalui bahasa itu, mereka belajar memahami masyarakat. Mereka belajar cara orang Malaysia menyapa, bergurau, dan menunjukkan adab. Kadang-kadang mereka berkata, bila saya bercakap Melayu, orang Malaysia terus senyum. Kerana bahasa bukan sekadar alat komunikasi. Ia adalah pintu kepada budaya. Ironinya,
Kadang-kadang kita sendiri tidak menyedari betapa berharganya bahasa Melayu. Kita gunakan setiap hari tanpa berfikir panjang. Tetapi bila orang luar belajar dan menyebutnya dengan penuh hormat, barulah kita sedar sesuatu. Bahasa ini bukan sekadar bahasa harian. Ia adalah identiti. Ia adalah warisan. Dan Bahasa ia itu adalah membawa nilai identitas. kesantunan yang jarang ditemui. Saya nama Ali Haddad dan saya akan menemani kami menjelaskan dari luar sini. Okey, sini ini brig replika sama asli ya. Ini brig zaman Arab dulu, zaman Rasulullah dulu, semua seperti ini. Okey, lihat sini ini tanah Ya, sama tanah. jerami campur sama air jadi batu bata. Tanah sama jerami campur sama air jadi batu bata, semua musim tanah liat, semua musim dari tanah. Faham? Masya Allah. Ini apa? Tanah liat. Sama Jerami. campur Jadi batu. Batu bata. Mantap. Pintar. Apa ini? Kambing kulit. Betul, ini tempat air minum ya. Ini tempat air minum dari kulit kambing. Girba. Mantap, kulit kambing. Girba. Titikan air sejuk kulit kambing. Titikan air sejuk. Lihat atas buah bidara. Ini jemaah Malaysia guys. Beda penampilan jemaah Malaysia sama Indonesia. Sunnah Nabawiyah. Okey, lihat sini. Ini buaya baby ya. Dari kulit unta, buaya baby. Very ugly. Baby ini sudah tidur 5 tahun di sini. Barangkali sudah mati. Okey, mari. Lucu Arab Tempat ini. masak ya. Dapur zaman dulu bahasa Arab matbah. Ayah ke sini, lihat sini. Ini 7-Eleven zaman dulu ya. Ya, ini kidaron tip bahasa Arab dukkan. Semuanya dukkan. Toko. Di bawah timbag bahasa Arab mizan. Timbangan. Oke, mari. Mari. Ini apa? Ini apa ini? Teka-teka apa ini? Pandai besi. Bukan. Apa tuh? Ini tukang besi ya. Ya, pandai besi. Tukang besi bahasa Arab haddad. Semua ya, haddad. Tukang besi bahasa Arab haddad. Saya nama Ali Haddad. Ali besi lah. Ali besi. Ya, lihat sini gigi besi ya. Pakai behel ya. Okay, lihat sini last one here. Ini Zus Cafe zaman dulu. Tahu Zus Cafe? Zus Cafe. Kedai kopi, coffee shop ya. Kopi bahasa Arab gahwah. Semua ya, gahwah. Mantap. Kiswa Ka'bah di dalam, kiswa Ka'bah di luar. Ini kiswa Ka'bah di dalam, ini kiswa Ka'bah di luar. Ini kunci Ka'bah, ini kunci Ka'bah replika. Asli kunci Ka'bah sama family Banu Shaybah wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lihat sini, ini foto pintu Ka'bah zaman dulu. Ini pintu Ka'bah replika. Asli pintu Ka'bah mas dari haram ya. Lihat sini. Ini kunci maqam Ibrahim alaihissalam. Maqam Ini kunci Ibrahim. replika ya. Ini kunci maqam Ibrahim alaihissalam. Kaya bang kakak ya, foto satu-satu. Besar banget ya. Cium sama Hajar Aswad ya, 3D ya. Kalau korang datang Madinah, jangan lupa pergi kedai Ahmad Al-Baq. Sebab apa, dekat sini dia punya Ahmad kurma Al-Baq. memang nombor 1. And then dia ada kacang-kacang yang sangat best. Okay, salah satu kacang yang kalian suka adalah ni dia. Kacang apa ya? Jagung, kismis hitam. Aha. Ini kacang bijan campur madu. Ini kacang kuda. Ini Enak kacang tu, guys. pistachio. Ini gajos. Okey, ni salah satunya Pak Arab yang Mete. boleh cakap Melayu. Alhamdulillah. Bagi tahu location kedai. Ini kedai Amal Bab dekat pintu 326. Straight datang sini bawah hotel Ahmad Ile. Kalau you masuk location, saya ada location kedai Amal Bab. Yang penting semua murah-murah. Nah, semua. Harga adik-beradik Datang sini janji harga murah insya-Allah. Masya Allah. Ini kedai Amal Bab yang punya kawan jin lah. Kasih tunjuk. Coklat 20 jenis semua campur pilih sendiri boleh. Oh, mantap guys. Baru-baru. Okey, semua coklat ada campur-campur kat sini. Yang penting murah. Semua murah. Jangan lupa Saleh Shopee for that. Sini. Dan dia boleh pun Banyak sekarang yang viral di sosial media, jadi mudah banget kalau sekarang guys. Dulu susah guys ya. Ada pos barang. Cari yang Ada murah-murah pos tuh. Semua ada insya-Allah. Jangan risau. Tukar wang sini boleh juga insya-Allah. Ini kedai Ahmad Al-Bab yang punya kawan jin semua ada, jangan risau. Kawan jin. Okey. Syukran. Balik macam mana ni? Ambul.
Tolong hantar sekali ya. Boleh. Ada taksi free, saya hantar semua jamaah naik taksi balik hotel. Kalau mau datang sini mau tambah, boleh juga. Tambah saya ambil taksi, datang sini shopping, habis shopping balik hotel free. Kalau ada orang datang, bukan Titim Piram saja, semua orang datang sini insya-Allah shopping, hotel jauh saya ambil taksi, hantar hotel free. Ini kedai Ahmad Albab yang punya lah, number 1. Amin. Number 1. Apa kabar tuan? Apa kabar tuan? Siapa namamu? Dapat Indonesia di namamu. mana? Indonesia. Malaysia di mana? Bagus. Sampai jumpa. Ada di Malaysia. Mari. Ada di Malaysia. Saya ada Malaysia. Mari sini. Ada di Malaysia? Ya. Malaysia. Apa enak. Bagus. Malaysia bagus. Ya, bagus. Mudah-mudahan umrah makbul. Amin. Sampai jumpa. Jumpa lagi. Jumpa lagi. Insyaallah. Lima, Amar. Kamu tinggal Madinah boleh? Tinggal Madinah. Boleh lah. Tinggal Madinah lah. Kamu. Kakak kamu boleh tinggal Madinah. Kamu. Bila Pak Arab da bola kakak Malay be like. Gratis satu. Dua hargana 150 rial. Ringgit boleh, Anwar Ibrahim boleh, Mahdi boleh, Madani boleh, Sanusi boleh. Masyaallah. Kita juga menyediakan Al-Quran Cetak Kembali Pak Madinah. Ini bisa kita wakafkan, boleh kita wakafkan sebagai Madinah kita. Yang mau wakaf boleh ke kasir, dibayar mencari wakaf, kita akan gratis ke Masjid Tanah Haram di Kota Mekah Al-Mukarramah. 130 rial, kalau tidak 120 rial. Silakan ibu wakaf silakan. Alright guys, udah selesai. Dan ya, kalau kita tengok guys macam mana, beza. Mereka cakap Melayu pasti sangat lagi. Saya kalah cakap Melayu mereka tu dengan saya kan. Terbaiklah Pak Arab ni kan. Dia boleh belajar bahasa Melayu, dia boleh belajar bahasa-bahasa banyak bahasa. Mereka tu kalau ada yang Turki ke apa semua, ada juga yang boleh cakap Turki macam tu guys ya. Jadi karena mungkin keadaan yang membuat mereka itu macam mana nak supaya dagangan mereka laku ya kan. Laris seperti itu, mereka belajar bahasa-bahasa daripada banyak negara seperti itu ya guys ya. Tapi memang kebanyakan bahasa Indonesia dan juga bahasa Melayu, bahasa Malaysia itu sudah menjadi familiar di sana dan populer seperti itu ya kan. Karena mereka juga mempelajari artisnya siapa, Prabowo lah, Pak Jokowi lah, Pak Anwar Ibrahim lah kan, dan seperti itulah guys ya. Terus Syahrini lah ya kan, terus habis itu Fattah Yasin lah, ya kayak gitu lah guys ya. Mereka juga mempelajari itu sehingga kita menarik untuk apa ya, kayaknya kok mereka tahu gitu loh guys ya. Menjadi sebuah hal yang ya mereka pintar sih dalam hal berdagang, strategi mereka juga pintar, tahu sendiri kan. Di tempat kita di apa namanya di Indonesia ataupun di Malaysia itu pasti ada pedagang orang Arab guys ya kan. Di balik istilahnya ada pedagang Cina, pasti ada orang Arab yang menjadi pedagang juga seperti itu. Dan ketika kita baca sejarah ya pedagang Arab itu pasti banyak seperti itu ya guys ya. Dan itu sudah kebiasaan, dan ketika kita sampai di Mekah ataupun Madinah ya kita sudah tahu tuh, apalagi di Jeddah, aduh orang Yaman ya kan, terus orang-orang bisa dikatakan orang-orang Jeddah dan lain sebagainya yang jualan itu kepada kita 100.000 gratis, 100.000 ringgit, 100.000 ringgit, 100 ringgit gratis 3, 10 ringgit dapat 10. Macam tu guys ya. Mereka tuh pandai untuk merayu kita membeli seperti itu. Nah gitu guys, mungkin teman-teman yang belum kesana, saya doakan kita semua bisa kesana lagi ya kan. Bisa kesana dan bisa umroh, bisa ziarah kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Amin amin ya rabbal alamin. Oke guys, itu dulu videonya. Terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Saya pamit undur diri. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.